太看小你们嘞，还是我自己的那个 level 比较低？太容易了。哦，大家都对飞比得太好。Okay, right. Seterusnya, okay, dalam masa 15 minit, okay, pastikan pulang sertai kami kerana terarahkan taklum akan berlangsung sebentar sahaja lagi. Dan perarahkan kita akan dipimpin, akan diketuai oleh Garisan Lion Dance. Okay, tarian singa. Okay, akan membawa kita, okay, untuk berjalan di sekitar Bukit Bintang ini. Okay. Thank you.
Thank you.